Ya, tanah persendirian di Johor yang diguna sebagai tapak pelupusan sampah haram akan dirampas. Tindakan tegas itu bakal diambil kerajaan negeri bermula tahun depan. Esko Perumahan dan Kerajaan Tempatan Negeri Ayub Jamil berkata 189 lokasi seumpama itu dikesan di Iskandar Puteri dan Johor Bahru. 88 daripadanya merupakan lokasi berulang. Tanah persendirian kita boleh rampas tanahnya. So kita akan beri tetapan. Tanah-tanah yang maksudnya tempat buang sampah, tanah persendirian, kerajaan negeri boleh rampas. Kalau kes dia berulang terlalu lama, nanti kita akan cadang pada kerajaan ini. Beliau berkata demikian pada sidang media program World Cleanup Day peringkat kebangsaan 2020 di Kampung Pendas Baru, Johor Bahru, Johor.